Selamat pagi, bagaimana dengan anda? Apa nak cerita? Okay, ini semua dah cerita dulu lah Ini boleh Okey Okey, baik uh, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Hari ini kita bersama-sama dalam majlis uh, Sambutan Adil Fitri Dan juga uh, untuk meraihkan uh, Sambutan ulang tahun ke-10 Yayasan Hijrah Selangor uh, Di mana kita mengumpulkan uh, jemputan-jemputan tadi daripada usahawan-usahawan kita dan juga uh, mereka yang telah convert di di iBELAul Hijrah dan kita turut mengiktiraf hari ini beberapa usahawan yang telah mencatatkan uh, prestasi cemerlang uh, di mana sebelum ini mereka punya bisnes itu adalah dalam dalam segmen uh, mikro dan uh, telah berjaya elevate daripada status mikro kepada status uh, SME. Jadi ini sebahagian daripada success story lah di mana kita telah membuktikan bahawa dengan uh, pembiayaan dan juga sokongan daripada Pajera Usahawan-Usahawan Negeri Selangor dapat uh, bergerak dengan lebih baik, dengan lebih uh, efisien dan uh, setakat hari ini, uh, sebagaimana dalam dalam uh, video tadi kita telah uh, umum kita ada lebih kurang 60,000 lebih ada uh, exact figure ada ke dalam? 61,000 61,000 usahawan yang telah kita bantu dengan jumlah bilangan pembiayaan sebanyak 92,000 doa the 92 92000 uh, pembiayaan telah dimanfaatkan oleh 61000 lah. dengan jumlah keseluruhan pembiayaan ini untuk sepanjang 10 tahunlah uh, sebanyak 860 juta ringgit uh, almost 1 billionlah dan uh, ini sebahagian daripada usaha ataupun inisiatif kerajaan negeri untuk membantu ekosistem keusahawanan di Selangor dan pada hari ini juga kita turut uh, menyerahkan uh, sumbangan uh, prihatin yang daripada Yayasan Hijrah kepada dua usahawan yang menerima pembayaran kita yang mana dua usahawan ini adalah usahawan yang terjejas uh, akibat daripada insiden letupan pipe gas di Putra baru-baru ini dan mereka adalah uh, Encik Muhammad Khairul Amin bin Muhammad Rashid yang mana kerosakan total loss uh, pada rumah dia dan juga Encik Azrim bin Sa'ari uh, dia ada kerosakan, ke, uh, yang terjejas rumah dia sebahagian lah jadi mereka ni menerima sumbangan uh, perhatian daripada Yayasan Hijrah sebanyak RM2,000 seorang dan uh, ini tanda kita, tanda solidariti usahawan -usahawan kita lah eh, kepada usahawan-usahawan kita Ini daripada RM880 juta tu berapa banyak pembayaran semula kepada usahawan ni? dan mungkin progres dia orang macam mana? Kada pembayar, uh, pembayaran baru? Untuk pembayaran, untuk pembiayaan tahun 2024 ke atas dia punya pembayaran balik tu dalam 97% tapi yang lama-lama tu ada sedikit uh, uh, tak sampai lah ke tahap tu uh, tapi kita berusaha untuk uh, apa mengutip yang sebaik ni setakat ni Alhamdulillah lah daripada segi kadar kutipan uh, ada pen, menunjukkan perubahan yang positif lah uh, dan kita pun uh, menyambut baik uh, usaha Pak Ejrah yang uh, menggalakkan ataupun melipat-gandakan usaha untuk mendapatkan semula pembiaya apa uh, pinjaman ni uh, kita bukan bukan kita kejam macam malu, maksudnya kita beri mereka ruang flexibility. kita sedar maklum ada usahawan-usahawan yang uh, selepas daripada Covid-19 agak terjejas dari segi perniagaan mereka dan memerlukan sedikit masa untuk mereka kembali pulih dan pada masa sama untuk mereka membayar semula pembayaran yang mereka pinjam uh, dan di situ pihak IJRAH ada menyediakan uh, penjadualan semula lah dari segi dari segi kutipan tu memberikan ruang yang lebih fleksibel kepada mereka jadi ini secara tak langsung membantu mereka lah untuk mereka merancang uh, pembayaran dan juga buat projection lah dia uh, mereka. Jadi uh, jangan risau uh, di pihak ijarah kita tidak tidak menghukum peminjam-peminjam uh, yang lewat ni dengan hukuman dari segi tindakan undang-undang cuma kalau yang tegar ni uh, kita tidak tidak teragak lah kalau macam peringatan diberi berulang kali apa uh, perbincangan dah diajak tapi tak mau uh, respon dan masih ada gil untuk bayar. Jadi memang pihak kita kena ambil tindakan tegas sebab dana yang kita gunakan ni adalah dana kerajaan negeri, dana rakyat. Dan kita nak apa guna semula. Bila di, di bila kita pinjamkan di pulang balik dana tu akan diberi biaya kepada usahawan lain pula. Jadi sebab itu penting untuk para usahawan yang suka saya ingatkan supaya mengambil tanggungjawablah untuk menjelaskan dan melunaskan jumlah pembiayaan yang telah mereka pinjam daripada Hijrah. Tetapi kalau sekiranya ada masalah boleh berunding atau berbincang dengan PH lah untuk kita buat penjadualan semula pembayaran mereka Memang tak ada usahawan yang akan siapa cuba lari daripada membuat pembayaran semula? Ada figure lah, yang tegar pun ada, kita tak nafi tetapi uh, secara uh, umumnya lebih banyak yang positif lah Maksudnya yang, yang, yang me, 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 melunaskan pembayaran itu lebih ramailah daripada yang tegar tu. Tapi dua masa yang terlibat dengan Putra yang mungkin ada tak bercadang hijrah bercadang untuk apa kata buat penjadualan semula pembayaran balik. Kan, memang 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 kita kita akan bantu mereka. Moratorium. Ya. Ha, ya. um, ha, uh, the moratorium, kita akan 6 moratorium 6 bulan. Moratorium 6 bulan dia bayar lagi. Lepas 6 bulan kita akan tengok macam mana. kita akan memberi flexibility tersebut kepada usahawan. Yes. cakap ni dua lah yang kita kenal pasti dua orang. Dua mangsa yang terjejas ni adalah uh, mereka yang merupakan peminjam uh, Yasani Group. Okay. Masih. Soalan lain boleh, boleh. This one is regarding the floods. We uh. have received like some complaints from residents huh, where the projects to what you call uh, to redo the drains, but it's more of cosmetic. But people are calling for comprehensive drainage uh, improvements. So, can you comment about it? Uh, Yesterday in the ESCO meeting, Datuk Menteri Besar have uh, alerted uh, all ESCO members, especially uh, ESCO Infrastruktur, mm -hmm. untuk uh, turun dan uh, menyelaraskanlah uh, bersama-sama dengan agensi dan jabatan-jabatan terlibat, uh, mempercepatkan projek-projek ataupun uh, perancangan-perancangan tebatan banjir yang melibatkan kawasan-kawasan hotspot -kawasan jadi dalam mesyuarat ESCO yang semalam memang uh, antara uh, agenda ataupun topik yang dibincangkan dalam mesyuarat ESCO adalah isu banjir ni lah uh, isu projek-projek tebatan banjir yang uh, masih tidak menunjukkan progres uh, kita memang ada uh, kita buat perancangan, kita buat pengumuman dan pelaksanaan dari segi perancangan tersebut ada, cuma Uh, perlukan apa orang kata uh, Kena ada kesungguhan Jadi semalam Datuk Menteri Besar telah minta Agensi-agensi uh, terlibat Supaya mempercepatkan proses Dan uh, menyelaraskan kerja-kerja tersebut Supaya uh, Apa orang kata Kejadian banjir ini Kalau kalau berlaku pun uh, Sekurang-kurangnya projek tempatan banjir ini kena jalan uh, Maksudnya tak boleh kita uh, Apa orang kata Ketepikan faktor tersebut uh, Jadi itu agenda-agenda agenda yang kita bincang semalam lah. Dan uh, di kerajaan negeri memang kita akan berikan fokus khususnya di peringkat uh, jawatan kuasa infrastruktur di bawah YB Izham akan melihat dan uh, menyaraskan projek-projek ini supaya dipercepatkan so the one that has been like cosmetic kind of uh, improvements will be reviewed kita akan huh? kita akan Review. lihat yeah. so the PBD has to look into yes. it huh? yes yes okay, banyak je projek terbata-baji -terbat yang masih yang betul lewat ke atau saya masih tak ada nak angka nak tu uh, tapi itu nanti kita boleh rujuk dengan uh, YB Izham uh, jawatan kuasa infrastruktur kerana dia ada figure betul tapi mungkin lepas ni kalau saya boleh whatsapp cuma saya tak ada maklumat tu dia di bawah untuk projek ataupun uh, infrastruktur tempatan banjir ni dia diletakkan di bawah jawatan kuasa infrastruktur negeri Selangor di bawah Bizam cuma macam saya ni menguruskan bencana nah, tapi yang uh, menangani apa, -apa projek-projek infra ni tempatan banjir ni itu di bawah Esko, esko infrastruktur dia boleh so, dapat. listing will be referred to Wabi Izzam. Wabi the best person for you to refer is Wabi You, you're, you're, you, you will also refer to him. Uh, I'll try to get the the the, the, the info and I'll share it with you.